jangan kumpiden. Menang lah, jangan push dua pun. Team match, let's go. I'm out. I need ammo. The blue team has scored. Time. Apa dia? Kan ada di bawah ramai. Di dalam mereka. Ada bawah orang kat sini. Reloading. Enemy down. Yang tangan dengan kos ni pun nak. Kau nak sadin. No, sadin. Cover me. Siapa makai farmer satu tadi? Dead. Reloading. Ati. Woi, ada yang makai sniper tu. Bodoh tu. Bodoh. Di mana kan namanya? Entah. Kau dah habis peluru ku. Ajar. Oh sana. I need a weapon. Reloading. Mau perang dulu. Nah, pandai. Antam-antam saja coba. Mata Rosa kok bapak kolai. Saya apa kolai. Anjir. Eh? Lai, jangan makai anu lai, jangan makai mesin dan lai. Kayak apa tuh? Mesin dia betul apa? Siap, belakang ke sini. Nggak kan, nak. Arkutak. Aku bawa robok satu bal. Asyik. Dia pakai shotgun. Si Mela Pardo. Nah, ada lagi belakang ku. Gergitan sebenarnya si Mela tu. Watch out. Waduh lah main. Oh. Mati kau. Reloading. Ada ramai sini ya. Ramai di siringan ni. Ramai ya, siring pantai ya. Dekat mana? Di pantai. Belakang. Ambil belah kiri dah. Baik, shotgun depan mu aku ya. Belah kiri. Ih, jangan shotgun anjay. Target down. Bodoh ni lebah. Mana kan tu mimba aku pas lu kali. Di atas. Ambil kiri. Lagi nah. Killing spree for the blue team. Aduh orang ya. Tadi. Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable. Ni sebelah kiri yang kurang ajar. Legging lagi durangan ni bansit tu. Susah tu. Dia leggingan ni sasak pun lihat ni leggingan. Oh ramai ya. Sebenarnya ini ramai. Bila ya naik kata. Meriah. Ni dalam ah. Ini dalamnya ada orang ah. Reloading. Bisa.
Baru ya sebelah kiri nih, baru ya. Terkejut aku. Eh.